UM memang dah selalulah banjir kilat ni perkara biasa kalau area KL ni. Pada 14 Oktober 2024 yang lalu, kampus UM ditutup sementara disebabkan banjir kilat. Air bertakung di semua tempat, air naik dengan cepat, jalan tutup dan tak boleh lalu. Jadi bagaimana dengan pengalaman Akil ataupun rakan-rakan Akil di Universiti Malaya pada hari kejadian tersebut di kampus? Masa kejadian banjir tu, kebetulan saya punya kelas hari tu pukul 10. So memakai bangun lewat sikit lah. Tapi dalam pukul 8 lebih macam tu, saya dah terjaga. And then tengok keadaan cuaca pun, hujan masih lagi lebat, turun tanpa henti. Start daripada lepas subuh kalau tak silap. Dan melaratlah sampai pukul 9 lebih macam tu. And then saya dah start tengok dapat WhatsApp daripada kawan-kawan. Dia cakap UM dah start naik air. Lepas tu pandangan saya pertama, perkara biasa kan. UM memang dah selalulah banjir kilat ni perkara biasa kalau area KL ni. Dia cakap okay tak apalah, just maybe banjir kilat biasa je. Tapi around 9.30 macam tu, saya dapat daripada grup WhatsApp dan juga ada KMUM, grup Presiden College beritahu air dah makin naik dan siren dekat beberapa kawasan dah berbunyi. Maksudnya kalau siren dah berbunyi, air tu dah lebih pada bahaya. And then saya dapat juga lah gambar-gambar, video-video yang diorang hantar, memang air naik memang sangat-sangat tinggi lah. Boleh katakan kalau kereta pun half kereta. Sebab ada video yang kawan hantar, dia orang lalu naik kereta pun memang dah paras separuh kereta. And then banyak jalan-jalan dah start tutup apa semua. And then ada kawan daripada luar, luar UM lah, dia orang menyewa kat luar. Kau saya beritahu, dia kata Akil dah tak boleh masuk gate UM sebab main gate UM dah tutup. So macam mana nak pergi kelas kan? Dalam UM kita ada kesapu kan, macam grab lah, grab student. Pun tak boleh ambil student sebab air dah start naik beberapa kawasan. Depan Fakulti Sastera dan Sains Sosial dah start naik air. And then main gate UM pun dah tadi dah close lah daripada siapa untuk masuk dan keluar. Tak pernah bayangkan seteruk ni sebab macam sepanjang saya duduk UM, tahun ni dah masuk tahun ketiga. Sebelum ni pun dah pernah banjir kilat. Tapi just macam banjir biasa. Air naik sekejap, maybe dalam tak sampai pada lutut pun. Air pun tak dapat dalam, tak seteruk macam sekarang lah. Tapi bila sekarang tengok, makin teruk. Macam dua kali gali lagi teruk yang pernah berlaku beberapa tahun lalu lah. Kalau Akil berdiri tu, dekat paras mana air tu? Kalau depan Fakulti Sastera tu, maybe paras lutut kot. Fakulti Sastera dengan Fakulti Sains, kawasan dia rendah berbanding tempat lain, berbanding fakulti lain. So kawasan situ memang kalau banjir memang air akan naik tinggi. Dan hadapan Fakulti Sastera dengan Fakulti Sains pun ada longkang, longkang besar yang memang sistem paparitan UM lah. So bila hujan lebat, banjir pun air terus melempah, memang tinggi jugalah, agak tinggi. Thank you.